Hi, my name is Hannah, and you're with the Sip Sip Show. So aku pakai itu. Aku banyak juga potong gaji aku. Betul-betul nih bro. Ini banyak ada yang cerita-cerita dulu, bukan aku lah, yang dapat dana keluar kereta, dapat dana terus film keluar macam yang ndak sampai itu budget lah. Tapi aku punya jujur aku cakap, aku banyak cut gaji aku. Sob ini first film aku. Aku cakap duit aku boleh cari. Itulah aku cakap sama dia orang, aku bilang aku di film ni aku bukan buat duit. What's up? Selamat kembali ke The Sip Sip Show, menghapus jarak antara komuniti. Nama saya Igan. Officially hari ini kita ada co-host podcaster baru. I mean, he's been around since day one. Since Sip Sip with Igan, since this initiative yang This Is Me, saya panggil, Jessel Yan Salang punya interview, he was there. So Chris Pereira is officially a co-host in the Sip Sip Show. He's always been there. What's up? He's always giving hints yang he wants to be in the show. Tapi tidak pernah si Gan terfikir yang iyalah. Ya, dia kena layan request ya. So hari ini saya layan dia lah. Si borang semua kena lepas reject. lepas 6 tahun. Okay. Back to the show. Thank you to Globest and Berhad for sponsoring this episode. So today is a very important episode for me. I think for the whole gang jugalah. Because of this one film, but we'll go there later lah. This person yang kita mau interview ni pun sangat-sangat penting. Teruslah, Abby Cornelis. Ya. Ngam kah sebutan? Ngam. Cornelis. Ya. So, saya kenal kau AF. Jarang kadang orang salah sebut tuh, Cornales lah. Oh. So kau punya pronunciation Betul tuh lah. betul. Yes. Wah. Eddie Cornales lah, macam-macam. Okay, so okay. Lulus. Lulus ah? Lulus. Boleh saya tanya satu soalan enggak? Ya. Cornelis ni apa nama bangsa, apa punya nama ni? Okay, ini nama lah. Memang nama saya sendiri. Oh. Memang nama saya sendiri. Okay. Ya. Okay. Memang bapak aku bagi nama tu sama aku lah. Ya. Cantik je. Boleh lah. Terima kasih Pak. So dari dulu memang kau penggiat seni. Cuba kita pergi history lesson sikit. Macam mana kau boleh start? Okay, start daripada Akademi Fantasia. Okay, tapi sebelum Akademi Fantasia tu kalau cerita pasal seni ni, memang saya dari sekolah lagi memang memang minat seni lah. Dulu memang memang jamming kan. Jamming, lepas tu join tu macam gig begitu. Lepas tu Kau ada band lah dulu? memang ada band. Di KK ni? Di KK. Banyak tukar-tukar band lah. Oh. Tukar-tukar band. Last kali tu nama band kami tu Sol Ramona. So Ramona. Itu yang band yang mau pergi konon, mau main dekat pub lah konon. Masa tu kan semua orang target untuk apa? Memang itulah macam nggak tahu, aku pun tahu masa tu macam dream konon dapat main di pub apa semua, tapi nggak kesampaian lah sebab kebetulan masuk AF tu. Audition, lepas tu dapat AF. So saya tarik diri lah daripada band tu. Halo. Dan saya pergi masuk Akademi Fantasia lah. Macam mana boleh tergerak ngopi audition dia? Mungkin takut. Dari band juga. Dari band member sebab band tu kan dia penyanyi-penyanyi tu macam ada AF ni, audition AF. Masa tu aku bassist. So dia bilang ada AF audition. Marilah kita pergi. Dia cakap. Dengan band-band sekali lah. Dengan band singer 2 orang. Lepas tu dengan aku sekali lah. Tapi first day tu aku datang situ, aku datang lewat, aku mau tengok siapa orang. Astaga. Macam, dah lah aku pergi, aku cakap,
aku sempat di center point dulu, lepas itu baru dorang sudah sana, mana kau, udah cakap. Nantilah aku pergi sana, lepas itu aku pergi center point, dorang masa itu di Palace Hotel. So baru aku pergi Palace Hotel jalan kaki dari KK itu center point, pas itu pergi sekarang yang apa? Hilton apa tuh? Holiday Inn. Oh, Pelan jalan kaki sampai sana ramai orang. like bukit lah itu. Lepas itu besok deh baru aku datang. Besok. Yang second day tu. Memang time tu kau confident lah yang Oh tiada lah, itu saja-saja aja mau tes kan. Tapi singa aku dua-dua nak dapat, yang basis yang dapat. Itu orang terkejut tuh. Tapi sambil-sambil tu pun masa di sekolah menengah saya atlet juga. So dua ni lah, bagi aku sports and music lah. Aku punya, memang aku banyak di situ lah, sports and music. Dua tu lah. Ya, lepas tu kalau macam pergi sukan-sukan pun selalu kalau wakil nyanyi, memang aku lah yang wakil. Karena suruh menyanyi apa semua. Begitulah. So start dari sana lah. besukan dia perform nanti dia juga. Memang minat seni tu memang dari sekolah rendah lah. Sekolah rendah pun berlakon di pentas. Oh, kau sekolah mana dulu? Dulu SK Sembulan. Okay. SK Sembulan. Wow. Ya. Oh iyalah, saya rasa mungkin Kiki ada banyak SK platform Sembulan, begini lah. lepas tu sekolah menengah di Sanzek. Huh. Lepas tu pindah pergi teknik. Sekejap balik pergi Sanzek. Lepas tu habis tu masuk Sri Insan sekejap. Huish. Tapi dah habis, dah sekolah college Sri Insan. Form 6. Lepas tu college tu pun tutup. 3 bulan balik masuk pergi A-level Chung Chin Peru Center. Tapi memang dah dapat angkat. So 6 bulan kan usah. Lepas aku stop. Lepas tu 2 tahun ndak belajar. Lepas tu masuk akademi pertama, masuk balik STPM. STPM dapat grade okey lah, 2B, 2C. Dapat masuk itu tapi ndak pergi. Tapi untuk umur kau time tu kan, Ya. saya rasa macam cukup, how you say, bersemangat nih mau pergi sekolah, lepas ini, lepas tu, ini Ya. masuk tu. Betul. Saya rasa kalau orang biasa berhenti sudah tu. Aku pun tak tahu kenapa. Sebab mungkin merasa boring kali di luar kan. Mau pergi sekolah juga, ada kawan apa semua. Tidak pernah jumpa orang gini. Mungkin lah kan. Ya. So dapat masuk EU tapi nak pergi and then kerja. Lepas tu dapat masuk Akademi Fantasia. Di sana lah bagi aku turning point hidup aku dalam seni ini betul-betul, dan yang betul-betul aku punya lah. So kalau bukan AF, kau boleh imagine ke apa hidup kau sekarang? Okey, kalau bukan AF mungkin aku sekarang businessman lah. Sebab aku memang suka berniaga juga. Okay. Macam-macam barang aku jual. Yang jual benda bagus lah kan. Yalah. yang lain-lain tu nantilah kita cerita. Jual ikan bakar, jual macam-macam lah. Beli barang ni aku rasa beli buat duit aku jual. Hustle lah. Ya. Dulu aku minat sebenarnya banyak lah, macam-macam juga mau sebab kita ni bukan orang senang kan. So apa benda yang ada di depan yang kau rasa boleh bikin duit, kau akan cuba. Dan aku pegang satu lah yang orang bilang ikut arus tu. Ada satu abang tu dia kasih tahu aku, kita ni ikut arus ya, dia bilang. Kalau kita tiada apa-apa, kau ikut siapa yang ada. Jadi aku ikut bini. Terus bila aku rasa jadi lawyer tu sangat bagus, tiba-tiba aku pun mau masuk A-level law. A-level di Chung Chin tu, Peru Center. Buat tu A-level law lah. Tapi tidak dapat angkat. So sebelum tu memang ada fikiran mau jadi lawyer lah. Ada juga lah. Ada, tapi itulah dengan kekangan tu kan. Lepas tu aku masuk A-level law, A-level law, aku dah tahu benda tu yang akan pergi belajar di luar negara apa semua. Aku rasa benda tu aku dengar saja dari kawan-kawan. So aku masuk situ, tapi aku tak boleh angkat. Terus cikgu pun cakap if you're playing the games you must know the rules. Kan English speaking kan begitu. Kita pun bukannya English speaking ni orang. Belajar English pun dari sekolah. So pelan-pelan mau catch up tu kan. Dia punya syllabus semua in English. Jadi itu tak boleh angkat ni aku bilang. Terus aku stop lah. Terus Ya. AF. AF lah. So aku banyak di AF lah sebenarnya. AF tu yang thank you Allah lah. Itulah yang betul-betul sebab terus bukan senang mau dapat tu kan. Siapa kau punya batch ya AF? Batch aku si Aizat, Dafi,
Eliza. Oh, Ya. Kira batch kami semua kira oke-oke lah. ini AF berapa nih ya? F5. Mila. Oh, Iya, iya. iya. Oke, saya yang lepas saya rasa 8 gitu, saya bingung sudah. Iya, iya, iya. Saya rasa ini saya masih follow lagi. Tapi yalah, dulu kopi muka lain kan. Terus bila Biasa saya jumpa lah kan, tu. dia kan dia. Betul loh. First time saya jumpa AB pun di studio tuh. Iya. Damai. Di rem kan. Iya. Dulu aku belajar gitar sana juga tuh. Dulu pernah selalu pergi rem juga. Jamming sana kan. Dengan si Walter. Walter tuh. Ini pun memang nampak lah dulu sana. Tapi aku masih baru lah kan. Dorang nih keluar masuk studio. Dengan si Roger apa semua. Lepas itu aku punya cikgu masa tu gitaris si Oswald Pereira. Oh, yang garang. Itu aku punya sifu lah. Sempat belajar gitar sama dia. Tapi itu pun aku sekejap saja. Sampai dia cakap, sayang kenapa kau stop? Sayang, dia bilang, kau memang ada bakat, dia bilang. Aku belajar tu note tu. Macam 2-3 kali aku datang, aku tahu sudah. Tapi yang gitar tadi berbunyi tu. Hah? Sedap juga tadi. Boleh lah. Itu kotanu basic saya tu. Saya langsung haram. Apalagi yang kau expose di AF ni? Habis kalau orang biasa nampak dia itu saya every week kan. Tapi Okey. AF ni, sebenarnya AF ni dia branding lah. okay. Dia branding kita. Kalau bilang belajar apa semua itu aku rasa tidak cukup. Tidak cukup untuk membentuk kau daripada yang kau. Kalau contoh macam aku, at least aku ada basic main gitar, basic menyanyi. Bukanlah nyanyi bagus sangat, tapi tidak sumbang. Dan aku boleh main gitar sambil menyanyi. Itu pun jarang ada kan budak-budak boleh buat tuh masa tu. Tapi kalau budak-budak Sabah ni, itu boleh dikatakan dalam 10 orang, 6 orang, 7 orang boleh. So itu kelebihan lah. Kecuali kami. Itu kelebihan lah. So bagi aku AF ni dia branding. Dia brand, dia kasih keluar kau. Walaupun kau teruk kah, kau tidak bagus kah apa semua, kau tetap akan bagus. Itu kan Sebab sebab kau ada kenapa brandnya. kalau Ya. maksudnya ini kan sebab kenapa kalau orang keluar kan macam Velvet AF, Felix AF. Ya, sebab itu AB AF. itu bukan kita yang minta. Itu orang yang gelar kita. Oh, Orang yang bersama dengan ABAF kita pun pelik. Oh, tu media-media lah tu. Ya, itu media Astro yang create kita gitu kan. Dorang kan semua pakar-pakar. Ini barang dia macam production mah. Dia production, dia bukanlah satu pertandingan yang betul-betul macam everything is in the production bah. dia macam incubator gitulah untuk dia buat memang ada pakar, macam mana dia mau jual, macam mana dia punya skrip, apa dia punya semua is scripted lah begitu. Tapi dia orang buat tu tapi dia bagi bebas semuanya tapi masih under control. Gitu. time AF kan. Banyak kan yang sangkut sama kau? Mana TMF? Cewek-cewek. Kalau dalam MF aku tidak tahu sebab aku di dalam tu kurung. Tapi kau punya live lepas tu bila kau keluar kau nampak kah macam dulu kau tidak pandang saya gitu. Ada kah? Ada juga. Actually ada. Memang ada. Tapi itu nak mau cerita soalnya. Sudah jadi bini orang kan. Okay. Okay. Ya. So itu normal lah kan. Normal. Saja itu mau mengungkit balik. So dari AF habis how was life bila kau kena cari makan sendiri kena Okay. Dia selepas AF tu dia kita kena jaga lah. Kena jaga macam ada kontrak gitulah. under contract. Aku 3+1. 3+1. Apa maksud? Maksud dia selepas 3 tahun tu boleh lagi 1 tahun lah. Oh. Begitu. So Ini saya mau tanya untuk budak-budak muzik yang tidak tahu. Dia punya percentage macam mana dulu? Okay, percentage ini yang jujur punya dia kalau macam duta, sebab aku pernah jadi duta Toyota kan. Duta Toyota tu 100K dia bagi. So 50-50 lah. Maestro 50, so kami 50. And then kalau show Maestro 30, kami 70. Satu show kau boleh dapat berapa? Okay, dia awal-awal tinggi. Awal-awal tinggi. Sampai Panas 20K.
20K pun ada. 20, 18. Lama lepas berapa bulan turun soal 15 sudah. Turun lebih 12. Lama 3K pun jalan. Kena struggle juga tentu. Ya. Tapi alhamdulillah lah, aku ndak pernah juga yang terlampau struggle habis lah. Macam aku ada sih alhamdulillah. Ada sih aku punya cara untuk mendapatkan kerja tuh. Kalau aku ndak berlakon, aku pergi menyanyi. Pas tu kalau aku ndak menyanyi, kadang-kadang aku join kawan buat modeling. Pas tu kalau ini aku buat komersial, ada sih. Pandai-pandai lah. Aku bukan jenis yang tunggu je. Tapi time tu memang di KL lah kan? Memang di KL. KL, Sabah, satu minggu balik KL, balik begitu. Tapi kalau banding like show semua majority di KL lah. Boleh dikatakan Sabah lagi banyak sebenarnya. Oh, iya kah? Permintaan dari Sabah lagi banyak. Nice. Ya, kalau bagi aku lah, sebab aku nomor 2 kan, nomor 1 Mila. So biasanya orang fokus nomor 1 tuh. Yeah. So nomor 1 tuh banyak di KL lah. Macam aku banyak show di Sabah. Oh, Ya, so selalu balik kadang-kadang balik di pergi sana. Macam naik bus lah tuh, naik kapal terbang. Betul-betul nih. Siyok lah. Ya. Macam penat nih. Kadang-kadang habis itu terus pub, terus terbang pergi Pinang pub, balik pergi balik dia pergi Sabah. Begitu. Sempatlah rasa benda-benda tuh. syok jual lah kan. Masa Dia tu penat syok. tapi syok lah. Masa tu syok, bro. Sekarang kurang syok sudah kalau begitu. Sakit-sakit sudah. Macam dia sakit-sakit tuh fitness lah. Fitness. Macam kau rasa bagus lagi rehat-rehat relax. Kadang-kadang job belanggar pun bagus pas kawan lah. Aku kontak nih bagi dia. Kalau dulu sapu semua. Boleh. Atur. Jam berapa tuh? Jam berapa? Oke, boleh kah kalau aku dia terus lari sini kejar. Kadang-kadang pernah dari aku show di Keke, terus Ladatu kawan di Ladatu pun panggil. Jadi daripada Tawau tuh drive pergi Tungku. Sampai Tungku terus pergi stage tuh, terus ambil tuh mic terus nyanyi. Betul-betul nih. Bagi musik terus nyanyi, terus naik. Turun baru rehat. Sempatlah. Aku sempatlah experience benda-benda tuh. Ini bukan jenis yang terbang-terbang lagi. Ini driving. Ada orang drive untuk kau? Iyalah kan dorang panggil kita show kan. So dorang tunggulah di airport tuh. Oh, iyalah. Takkanlah kau drive sendiri. Itu yang kapal terbang sama darat. Pernah dari sini pergi Sibu kapal terbang. Lepas tu Sibu airport pergi jetty kereta, naik boat 1 jam setengah pergi tempat nih nama dia Matu Daro. Pergi Matu di Sibu lah. Kalau naik kereta 6 jam, kalau naik boat 1 jam setengah. Sampai jetty sana naik kereta lagi yang jalan dia batu-batu nih, tapi bukan batu-batu yang gravel, dia batu-batu yang rata punya, yang boleh speeding lah. Terus sampai pergi tempat tinggal lah. Ini show untuk apa nih? Community? Itu dia di sana di Matu tuh ada satu YB nama dia YB Wahab Dola. Oh. Dia memang suka buat event. Every week event, setiap minggu. Ini minggu dia panggil aku, minggu depan dia panggil Joanna Rampas, terus minggu depan lagi dia panggil Era Pazira, minggu depan lagi Zena Zen, lepas itu aku lagi balik. Macam itu. Dia suka buat event. Itu YB Wahab Dola nama dia. So ini gimmick politik dia kah atau memang dia buat event terbuka gitu? Itu aku udah tahu lah kan. Dia punya gimmick kah dia apa kan. Tapi dari hati dia lah. tapi dia suka buat untuk rakyat dia kan. Bagus kan? Ya, memang sangat oke tuh YB itu. Kita perlu lah YB di kampung. Kadang-kadang kami pergi KL, dia pergi KL kan, dia pandai cari tuh. Mana kamu dia cakap. Sini gini-gini. Mari datang sini pavilion dia bilang. Bawa minum apa semua. Tapi aku jarang lah. Aku jarang. Kalau dia pergi KL selalu aku banyak di Sabah kan. Jarang. Ada satu dua kali lah aku join dia pergi minum dengan orang-orang itu. Bagus lah. Scene di KL punya, yalah jadi performer di sana kan. Sama di Sabah ada
Saya tahu ada beza. Ada apa cerita yang kau boleh share kan? Macam Maksud kau beza macam mana tu? mana? Macam di sana kan banyak, kalau kau tengok media macam banyak gosip inilah, gosip itulah. Oh, okay. Dia macam industri kan Okay, untuk bergosip ni. terus terang cakap bagi aku kalau macam performance sama saja. Sama. Kalau macam contoh band, nyanyi dengan band sama saja. Gitar, bass, apa semua sama. Cuma mungkin nama lah. Macam pengiring kita contoh. Kau diiring oleh Syam Kamikaze, kan? Terus bagi lagu awal gitu. Tapi kalau macam show-show biasa sama juga. Macam contoh show di mall sama. Jadi Dia punya berebut-rebut speaker ke? sama, macam 4 top, 2 sub, 2 monitor, sama. Sama sini. Cuma bayaran tuh lain sedikit. Oh. Bayaran tuh itu bayaran tuh lain sedikit. Appreciation di Bayaran- Semenanjung sama di sini sama kah? Kalau appreciation bagi aku kalau macam orang Sabah ni di Semenanjung dorang appreciate juga, tapi kalau di Sabah macam artis lah kan, yang ini kita cerita artis lah, bukan cerita film. Itu lain cerita lagi tuh. Kalau artis orang Sabah ni lagi appreciate. Oh. Kalau lagi famous kalau di Sabah. Sebab macam aku sebab kan- kau orang Sabah atau sebab Sebab kita orang Sabah. support lokal gitu Ya, lah. support lokal. So macam aku baru balik dari AF hari itu, aku macam menteri. Betul, tuh airport tuh penuh tuh. Itulah aku cerita sama kawan-kawan kan sekarang aku buat event ni kan kadang-kadang aku angkat LED apa semua. Aku terus cakap, kalau aku cakap sama kamu dulu aku kena sambut di airport, mesti kamu ndak percaya. Siap aku dapat lagi. Chili sauce lagi. Hadiah orang bagi aku peminat. Kenapa? Sebab Chicken kan chili sauce? di AF aku kan memang suka makan chili sauce. Oh. Orang datang dari Keningau bawa chili sauce. Itu branding Betul-betul kau nih. lah itu. Memang sampai itulah bukan apa kalau kita capnya orang tembirang saya ini. Tapi itulah reality dah. Aku pun dah pernah sangka begitu. Oke, aku pergi AF, aku pakai motor. Taruh kunci di motor, nanti kawan aku datang ambil tuh motor aku. Betul-betul nih dari rumah. Sebab tuh motor aku sudah bagi kawan aku untuk sambung bayar. Dia bagi aku Kejap, AF di mana? Di di KL. Oh, okay. Oke, so aku naik motor pergi airport. Astaga. Airport kayak dekat Tanjung Aru tuh, Asia tuh. Parking motor di luar. Nanti aku kau ambil saya kunci dia no. Sebab dia bagi aku 1.500. Lepas itu dia sambung bayar, motor tuh diambil. Tapi bila aku balik keke, aku kena sambut oleh Ninja King, Mercedes. Bapak aku tuh kena tarik-tarik tuh. Bapak aku kena tarik, ikut sini pakcik. Ikut sana, mama aku kena tarik. Ya, apalah perasaan dia. I mean, Aku mana tahu apa, aku macam oke, satu lagi bro, mungkin kita kena realistik sedikit, masa tu umur aku baru 23. So apa juga yang aku boleh pikir sangat kan. Bagi aku just macam ikut je macam. Tapi baguslah kau tidak macam culture shock and then kau hilang diri dalam that fame tu. Ya sebab itu satu syukur alhamdulillah, sebab mungkin sebelum tu pun aku ada benda-benda tu sikit, aku atlet kan. Pernah rasa sikit-sikit Pernah lah. rasa ada tu populariti tu, menang wakil Sabah apa semua. So sedar diri lah juga. Ya, terus banyak pandai sesat tu dari sana. Ya, banyak. Kan? Banyak tuh. Ada yang terus tiba-tiba ada ke? Paham lah kan? Betul nih. Bukanlah kita mau kan. Aku pun kadang-kadang berlakon aku terpaksa juga mau adapt tuh kan. Tapi kalau dengan kawan kalau jumpa Sabah aku steady saja. kita fikir positif lah. Mungkin dia in character betul. Untuk syuting. In character macam mana kalau jumpa di kedai bawah minum-minum, bila sampai? Mana? Nah, anda kau alamak. Kau, ini soalan artis lah kan. Apa yang duit show besar-besar kan? Adakah yang kau beli barang yang piala saya ada duit sekarang saya belilah nih barang. Aku beli tanah. Wih, nah ya best. Betul. Aku beli tanah. Oke. Sampai sekarang tuh tanah masih ada di Kampung Contoh.
Aku beli itu tanah. Mahal tu. Anda jual 50,000 saja. Time tu lah murah. Tentu lah. Oh, sekarang? Harga dia 50,000. Aku dapat aku punya first payment. Gaji pertama aku dapat 32,000. First payment aku daripada Maestro. Campur lagi duit aku jadi duta tu 50k aku dapat. So first 80 barang lebih. aku beli tanah. Punya pintar. Siapa yang advice kau memang kau mau beli? Ya. Begini bro, masa tu ini abang angkat lah kan. Aku soal lepak rumah dia. Kami satu band. Dia main drum, aku main bass. So sebelah rumah tu, rumah tu macam kurang okey lah. Terus kami macam selalu trip kan. Macam, wih punya syok tu kan kalau kita dapat tu rumah kau tu di luar tu terus kita buat jamming. Sebab dia depan pantai wah. Dekat sana tu yang tengok anak bulan tu. Oh, Balai Cerap. Balai Cerap, sebelah Balai Cerap tu ada satu rumah sebelah tu. Itu aku punya tanah lah tu. Betul ba? Ya, Selalu jadi- saya lepas basikal. Tu kan aku bilang, wih bestnya nih aku bilang kan gini. Iya kan dia bilang. Begitulah, terbayang lah kan. Jadi abis dia tu AF tu aku dapat betul-betul aku beli tu. Tapi sampai sekarang tak jadilah tu barang juga. Tapi still tanah kau Weh, lah. tapi tanah apa tu? Kereta aku ndak beli. Aku dapat kereta percuma. Lagi sih. Betul bro, aku dapat kereta free. Iyalah. Apa kereta ada? Aku ndak pernah ada kereta. Aku ndak pernah ada Itu yang kereta. Toyota tu. Toyota Vios. Tapi tahun lalu hilang. Hah? Hah? Hilang. Kena curi ke apa? Kena curi. Alah. Oke, Vios tu aku paling sayang. Aku ndak pernah tukar kereta daripada aku dapat tu sampai tahun lalu hilang. Sampai banyak orang cakap, "Ih, AB ni kau tengok buat event gini. Ndak kan lah kereta pun ndak tukar." Bukan sebab aku ndak tukar, sebab aku sayang tu kereta. Sampai lah hilang, baru aku beli tu yang tadi. Aku baru tukar pakai itu, baru aku beli itu. Kalau ndak mungkin aku masih pakai itu. Oi, dia Itu free, ndak payah bayar apa. Pergi Penang, ambil, beli tiket kapal terbang, pergi saja. Pergi sana, salam-salam apa semua, sign. Ini kereta boleh bawa balik. Aku drive bro, daripada Penang pergi KL. First bawa kan. Tapi aku memang ada lesen lah. Aku bawa, aku tertekan tu dia punya Audi gitu. Aku kan dah tahu. Aku tertekan tu daripada aku rasa mungkin dari Penang lagi tu bunyi tu macam gitu kan. Aku bawa saja. Sekali sampai di KL kawan aku bilang, "Wih, macam lain ni. Wih, kau tekan ni dari mana?" Dia bilang. Tidak, dari mana? Oh, dia tu kan dia terus masuk Nggak, lagi tu. terkena mungkin di kaki kan dari tepi kan begitu. Jadi bunyi tu kau bayangkan dari Penang sampai pergi Fast dah and tahu lah di Furious mana. lah kau. Di Penang kah, di Perak kah, di mana kan di apa? Lurus ya. Bawa aja. Wih nah. So okay lah, itu kereta free. Alhamdulillah rezeki itulah aku cakap. AF ni macam mana pun aku tetap terima kasih juga lah sama rezeki itu dan orang-orang AF lah, orang Astro. Macam lah dong cakap goreng pisang panas ke apa. Aku ndak peduli tu. Apa istilah pisang panas? Kan budak AF banyak muncul sekejap hilang gitu. Lepas tu dia bilang tiada quality. Trending gitulah. Tiada quality apa semua begitu. Tapi itulah rezeki kan. Tapi Marsha tahun lalu menang AJL, budak AF juga. Oh, gila itu. Aizat juara AF, kan? Juara AJL. Itulah. Itulah dia Beli punya. tanah. Ya, like bro. Ya. Baru flex. Baru-baru pun aku beli tanah lagi di Tuaran tuh, yang depan Sebe tu sebelah. Aku beli tu dengan gudang tu kali untuk barang-barang aku. Okay, saya jarang jumpa orang kreatif yang ada fikiran macam ni. Yang mau ada itu sustenance untuk sustain untuk hari nanti. Apa yang kau fikir waktu kau buat ni barang semua dan beli tanah? Aku pun itu aku rasa dia natural lah. Aku ndak pernah pun fikir, aku mau fikir masa depan apa semua. Cuma aku jenis sayang kalau aku buat barang tapi aku tidak hasil nanti di depannya. Terus terang cakap aku sudah 10 tahun bayar KWSP. Sampai hari ini masih bayar. Sedangkan kawan-kawan aku lain masih lupa benda tu. So aku carum KWSP. Kau carum sendiri? Sekarang aku 2 syarikat, aku dua-dua carum KWSP. Ush, Ya. berwawasan. Bukan juga berwawasan lah aku macam mana? Bukanlah aku macam yang sengaja mau buat tu tapi
nggak tahu lah, dia macam sendiri lah, sendiri. Bukan juga aku bilang, satu hari nanti aku mau collect mesti ada 1 juta, 3 juta, 4 juta, tiada. Aku tiada pikir begitu, aku buat aja. Kejap, sorry tanya. Sini tidak buat homework nih. Anak, bini ada? Belum kawin lagi. Okay. Sorry. Awal lagi. Uish. Family belum ada, tanah sudah cukup. Apa kita buat dengan hidup kita nih? Sekarang aku punya tanah ada 4 bro. Oi nah. Betul nih. Around KK? Di Tuaran tuh 2 lot tuh. Okay. Oke, 1 2 lah. Lepas tu dekat sebelah 1B ada 1. Oi nah. Lepas tu 1 di sebenarnya 5 tapi 1 aku sudah let go. Okay. Let go. 1 di di Kutatan tuh, Kampung Jonto. Itulah hari itu aku digunakan untuk uji miskin Tegar. Banyak-banyak artis, aku yang kena uji miskin Tegar. Terus aku tengok macam, banyak-banyak sini kawan. Siapa kita mau? Kau lah Bi, dia bilang. Kau ada tanah, dia bilang. Kau ada nih, kau ada tuh begini. Terus aku rasa, kenapa aku yang kena tes aku? Dia tengok kau, jangan pikir kau begitulah. Mungkin yalah waktu santai-santai kan begitu. Bukan juga kita nih kaya lah, tapi ada lah sedikit yang kita memang ada lah kan. Bukanlah terlampau yang jenis terus. Jadi kau begitulah, ada. Ini. Jadi kau cakap lah ada tanah. Terpaksa jawab ada lah. Jujur kan? Di belakang. Iya, ada tanah. Kau apa lagi? Banyak ada tuh cara-cara mengira macam mana miskin Tegar tuh dikira. Ada tuh dia punya apa yang kau ada, apa yang anu. Kita pergi perfilman kau? Yes, boleh. Itu yang ditunggu-tunggu tuh. Ada satu time lah kan, saya lupa kau punya the film apa dia punya title. Tapi sangat James Bond, sangat handsome, gila. Okay, Tuxedo. Itu Misi Operasi X. Itu aku jadi hero lah. Itu dari mana punya production tuh? Okay, director dia Abang Zulkifli Mosman. Sekarang dia Datuk sudah lah. Datuk Zulkifli Mosman. First aku berlakon dengan dia, first drama aku dengan dia. Tahun 2007. First drama dengan dia. Lepas tu, selepas beberapa tahun tu, aku rasa 2015 dia ada buat satu cerita Ontoro Santanom. Dia mengarang Ontoro Santanom. So orang mau cari calon untuk bawa tu watak. Orang buat di Sarawak. Produser orang cerita Ontoro Santanom tapi produser orang Sarawak. Produser dia YB Snowdan Lawan kah? Okay. Tapi bahasa tu kan. Muka memang lebih kurang tapi bahasa Sabah tu. Jadi dia panggil aku lah. Bila dia panggil aku, di sana dia jumpa aku balik. Aku ingat dia cakap, Ebi dulu dengan sekarang jauh beza lah. Dia bilang, banyak improve lah acting. Dia bilang. Aku bilang, saya belajar bang. Aku bilang, saya ikut kursus, belajar acting. Kan sudah minat tuh. Lepas tu bila dia cakap, nanti abang mau buat satu film aksi ni. Dia bilang, abang tengok kau boleh ni. Selepas tahun tu, betul-betul dia kontak aku. Kontak, suruh aku turun KL. Pergi jumpa producer. Terus approve, balik KK terus aku training 3 kali 1 hari. Itu yang aku dapat bawa watak tuh. Macam aku jaga badan time tu Sekarang badan aku memang naik sudah bro. Masa tu aku maintain, aku memang jaga makan, jaga minum, jaga semualah, exercise. Sekarang ni kurang jagalah. Jaga orang lain. Jaga kru. Jaga kru. Tapi that was the first time yang saya nampak nampak ala-ala apa ni secret agent. Ya, memang dia ikut dia ikut style apa tu macam James Bond, tapi James Bond Malaysia lah konon. Ya, so dalam film tu banyak stunt aku buat sendiri. Macam lompat dari bangunan aku buat sendiri. Dari tingkat atas sikit lah, tingkat 4 terjun aku buat sendiri. 4 tingkat terjun di bawah? Ya. Di tengah laut berenang pun aku buat sendiri. Masa tu aku memang fit lah, aku jaga kan. Ya.
Itulah tuh. So itu tajuk dia Misi Operasi X. Sayang kurang promosi, kutipan dia macam 20,000 sih. Itu pun antara film, walaupun film saya sendiri itu antara film yang flop lah. Tapi saya rasa macam that time banyak kita punya experimental films dia tidak berapa fly. Ya, Macam even Wayang Semenanjung. ya, betul. Sebab mungkin satu kalau aku teknologi lah. Teknologi kita agak ketinggalan. So sebab tu aku pula dalam filem ni aku mengelak benda-benda yang menggunakan banyak sangat ataupun tinggi dia punya penggunaan teknologi macam CGI kan. Dalam filem aku yang baru-baru ni pun aku punya CGI 3 saja. Cak, kasih nama lu film kau yang baru ni. Syurga dalam botol. Itu dia. Okay. Syurga dalam botol tu 3 saja dia punya tu. CGI. Satu yang kepala kena tembak tu. Lepas tu ada letupan di Boleh cerita ni? boleh. Okay. Boleh. Letupan di laut sama ada satu lagi yang darah tu. Okay. 3 scene je. Alang-alang sudah start Surga dalam botol. Ya. Surga dalam botol lagi tak? Boleh. Kau ada perasaan yang ini filem orang anticipate kau, dinanti-nantikan ke? Memang ada. Sebab daripada penilaian aku di mana-mana aku pergi setiap hari mesti ada orang tanya. Aku sudah agak tu. Aku sudah agak. Kadang-kadang aku dengan kru kan makan. Kau tengok Kau tengok sekejap. Kau tengok. Dia tanya ni. Bila filem kau keluar? Terus dalam Ebi gini. Dalam gini order. Terus jadi bila kau punya filem tu? Terus kau, betul loh. Pergi lagi satu kan? Kau tengok nanti ya. Okey ini lagi satu Dia tanya nih aku bilang. Terus mau jalan so. Jadi bila kau punya filem? Antaranya saya lah tengah jalan. Okey kah? Kan memang banyak orang tanya. Orang tanya sebab kami sudah promosi awal. Aku belajar nih daripada Mr. Onor Shallo kan. Okay. Distributor film. Film ni sebelum ni kawan-kawan kita ada yang buat film sudah mau keluar baru berhabis. Tapi aku promosi sebelum aku mulai syuting lagi. Aku sudah buat audition. Lepas tu buat gimmick dalam audition. Ya, nampak 20 lebih juta viewer. Yang kau macam mau bergaduh sama. Yes, 20 lebih juta viewer tu. Jadi orang sudah tahu di situ. Lepas tu kebetulan pula aku punya filem ni pun kena isu, kena suruh berhenti syuting, kena panggil pergi MKN untuk disiasat, ada orang report. Ada lah. Sebab dia ada isu hamba sensitif. Allah yang pergi report kan. Tapi normal lah kan. Itu perjuangan dia dan kami pun dengan perjuangan kami. So mungkin dia tengok podcast ni, itulah aku mau cakap, no problem. Sebab bagi aku dia dengan perjuangan dia, apa ya dia punya apa ni orang bilang, macam dia punya pegangan lah kan. Dan aku pun dengan perjuangan aku. So masing-masing kita ada perjuangan. Kau carry on je lah. Ya, bro. kau teruskan dengan perjuangan kau. Teruskan je lah. Begitu. Sebab aku tahu aku sudah buat benda yang betul. Aku tidak melanggar 3R. Filem aku pun sebelum dibuat. Kalau orang tidak tahu apa itu 3R. 3R tu jangan menyentuh kepada macam apa ni yang apa tu macam raja gitu kan. Raja lepas tu sentuh pasal agama. Lepas tu satu lagi bangsa lah kan. So Race, religion and royalty. yeah, okay. I Itu think so. So bagi aku sudah buat benda tu sebab skrip aku sudah ditapis 3 kali. Oh, Ya, 3 kali. Dan foolproof lah sudah. ya, sebab sebelum kami buat kan ini dana Finas. So Finas ada panel-panel yang akan menilai. So Betul. Tidak menyentuh skrip ini, tidak menyentuh 3R. Dan ada melibatkan ahli politik tapi dibuat dengan cara kemas. Begitu. Susah kah mau. Aku buat skop film. Aku bukan buat menghantam orang apa ni yang macam dokumentari lain. Aku buat film. So aku pun sudah belajar tentang film. Aku tahu mana do and don'ts. So
aku gunalah ilmu tu. Ya, sebab tu alhamdulillah bila dipanggil, bila disiasat begini apa semua, tiada masalah dia bilang. So macam mana kau punya pergerakan untuk tackle isu panas begini? I mean, ada macam mana? Ya, fahamnya maksud kau tu. Macam mana Cuba mau kau handle punya tu proses barang dia. kan. Sebenarnya ada stres jugalah. Satu, kita syuting filem melibatkan duit. Kan setiap masa tu adalah duit. Betul? Orang dibayar, contoh lah, tidak payah jauh lah, makan, minum yang disediakan. Kalau tambah minit, tambah jam, makanan pun tambah. Kan, dia akan drag. So, bagi, of course ada kecewa lah. Sebab bila kita syuting, bila kena panggil, kami terpaksa berhentikan penggambaran. Masa tengah-tengah syuting tu, tiba-tiba kena call PM kan. Terus bagi tahu ada kita kena panggil gini. So kita pun kecewa, orang pun sudah sponsor baju Surga Dalam Botol. Kan? Tapi kebetulan pula masa tu tajuk pun diminta ditukar sebab ada report. Ada report. Tapi alhamdulillah aku fight pelan-pelan. Aku cakap aku tidak akan kasih keluar filem ni kalau tajuk dia bertukar. Memang aku tidak akan kasih keluar. Aku pernah stop buat ni kerja 3 bulan. Finas minta aku buat subtitle kan untuk filem aku. Tapi sepatutnya milestone yang aku antar tu ndak payah subtitle, belum perlu subtitle tapi aku diminta juga. Tapi last aku bagi juga lah. I think masalah dia when the title came out, orang pandai-pandai buat andaian apa maksud title dia kan. Ya itu begini, satu orang cakap surga ni, satu dia bilang dari segi patuh syariah. Dari segi patuh syariah, surga tu besar, surga tu luas, surga tu tidak boleh digambarkan dengan apa bentuk sekalipun. Tapi kenapa surga itu dimasukkan dalam botol? Okay. So itu salah satu dia lah. Maksudnya kurafat lah aku punya tajuk begitu kan. Kurafat, tayul lah begitu. So aku melihat dari segi seni, perspektif aku tu art tu, film tu. Kau kena berhabis kasih convince orang yang look, this is ini benda. Ada bagi cerita, aku bagi contoh-contoh. Jadi yang orang cakap surga di bawah telapak kaki ibu. Kan? Kenapa surga tu di bawah telapak kaki Apa ibu? orang bilang? Betul juga. Telapak kaki lagi rendah. Kan? Telapak kaki. Lepas tu ada pula di dalam TV boleh pula lulus. Dia dia lelaki dia lelaki syurga kau gitu. Begitu kalau lelaki di syurga sama juga kan. Ya, so syurga dalam botol tu maksud dia syurga tu kehidupan kan. Heaven. Itu feeling lah. Heaven kan selalu orang cakap heaven bro kan. So life lah kan. Nah itu yang orang dah nampak. Betul-betul kena maneuver bagus-bagus kan. Metafora story tu kan. Tapi sambil kau cakap gitu, kau kena macam dirang yang bagi kau approval kan. So macam kau kasih kena dia tapi at the same time kau kena jaga hati dia juga. Jangan dia terlampau marah sama kau. Tapi yang macam Finas ni okay. Finas ni dorang understand. Maksud aku yang orang luar tu. Orang luar yang report tu sehinggalah ada efek. Okay. Begitu. Tapi kalau macam Finas ni dorang banyak juga pakar-pakar di dalam tu yang fight untuk surga dalam botol. Setelah lulus apa semua dia bagi tahu saya salah seorang yang fight tajuk kamu gitu kan. Bagus ya. Dia ada sebutlah siapa-siapa manusia yang hebat-hebat yang kenal juga lah kan, yang tidak surga ini dari segi akademik adalah begini. Ada. Ya. So tapi tu macam apa yang inspire kau untuk bagi ni nama? Okay, story aku tu first datang melalui Surga Dalam Botol, idea tu. Masa tu 2021, masa PKP. Okay. Ada satu botol aku masa di AF tu, di dalam tu ada cita-cita, di dalam tu ada surat. Tulisannya, tulisan macam aku
bersyukur begini kehidupan ini begini aku mau ini. Jadi masa PKP ke masa jumpa tuh dia cari surga dalam botol. Tapi kan bro, banyak orang bersetuju dengan aku bila aku buat bendera Malaysia di dalam botol. Surga Ini dalam nih. botol. Tapi ini bersih ini coba buat nih untuk Hari Merdeka nih kan. Oke, bendera Malaysia dalam botol. Baru orang tahu, Malaysia tuh surga lah kan. Surga untuk orang-orang luar. Kan? Okay. Yalah surga dalam botol. So, dorang di Malaysia, tapi dalam surga. Bagi dong surga, Malaysia adalah surga. Banyak orang luar nampak Malaysia ini sebagai surga. Betul. Maksud aku bukanlah surga kan. Arab ini pun boleh jadi salah pahamnya nih. Maksud aku surga dorang macam dorang boleh hidup di sini. Dorang boleh cari rezeki. Betul. Banyak. Kalau kita tengok banyak orang dari luar yang ada di sini. Macam yang pekerja-pekerja dari luar. Macam di Semenanjung pun macam orang Bangladesh, orang Indonesia. Kan orang Myanmar apa semua. Dorang cari rezeki. So surga dalam botol. Cuma dorang di situ saja, tapi dorang tak boleh capai. Begitu ibarat dia, tak boleh dapat apa, dorang tak boleh dapat apa yang kita patut dapat, kan? Macam hak-hak tuh gitu. So Tapi dorang still cuma dorang ada menumpang. Kalau kita surga kita di luar botol, surga kita di luar botol. Kita mau pergi klinik, tulis temburesi, tunggu dokter. Masuk sekolah. Cek surat beranaknya masuk. Tapi kalau orang yang di dalam botol, dia boleh menikmati di dalam situ saja. Dia tak boleh pegang pun. Itulah ibaratnya tuh. Okay. Bro tau. Sangat deep. Baru kau tahu. Ya. Mula-mula saya punya perception surga dalam botol ni macam ini ada kaitan dengan saya punya title ini podcast juga. Surga dalam botol tu macam dalam botol tu ada beer. Kalau kau minum kau mabuk kau dalam surga. Itu banyak sangat orang jumpa kawan-kawan macam itu. Dong ingat minum. Minum surga. Heaven. Aku ada jumpa satu ni, ada orang India lah kan. Terus cerita pasal ni kan, dia bilang, saya ingat kau bikin pasal Tani. Dia bilang, begini dia bilang. Tu, itulah heaven tu dia bilang kan. Itu apa dia bilang. Aku sebab bukan uncle lah. Bilang, explain ni gini. Allah. Gitu. Kecewa. Dia juga kecewa lah. Jadi dia accept lah kan gitu. Lepas tu ada lagi satu kawan. Ini ada satu keturunan ni kan. Aku nak mau sebut lah. Dia jumpa aku di kedai makan di satu daerah ni. Dia datang, salam, Ebi, bila keluar kau punya surga dalam botol? Tahun ni lah aku bilang. Lepas tu terus dia duduk sebelah. Abang mau tanya apa? Dia bilang, yang kau bikin ini pasal kayak ini, dia bilang. Yang itu kami ada bain yang kasih simpan dalam botol ni, dia bilang. Itu laki pergi jauh, pergi kerja, jadi nafsu tu isteri taruh dalam botol, dia bilang, sampai dia balik. Terus, sampai begitu. Apa ini? Betul ni. Terus aku pun ada satu ilmu tu. Terus aku bilang, bukanlah bang, aku bilang, ini aku punya cerita ni gini. Saya ingat kau tahu pasal itu. Saya ingat kau bikin pasal itu, dia bilang. Bukanlah. Cerita. Ya, bukan aku bilang. Aku pun ada juga begitu aku bilang. Lain pula amalan. Orang Sabah. Orang Sabah. Ada lagi banyak tuh. Surga dalam botol. Itu ada yang bilang ingat cerita jin lah. Kan? Aladin kan? Aladin. Betul. Kan? Tapi Aladin dalam botol juga kan tuh. Buka dalam Apa pelita ke apa tu? teko kan. Tapi cerita Piramli kan ada yang dia masuk dalam botol, tutup, buang di tanah terus So betul. Itulah. Jadi surga dalam botol ni jawapan dia paling bagus tengok di Pawagam lah. Betul. Ya, itulah jawapan dia yang sebetul-betulnya. Kalau mau tahu. Ini masa aku jumpa Tan Sri Pandikar. Aku jumpa dia untuk minta pandangan dan dia kan special envoy untuk Brunei, Indonesia, Malaysia, Filipina punya Bimiaga. Ya. Dia kan special envoy kan, wakil Sabah punya. So cerita aku ni ada macam
kaitan dengan apa yang dia jaga lah, kan? Isu-isu tu ada, of course memang dia sudah berada di situ dan memang dibawa dia lah kalau ada meeting ke apa semua. So cerita pasal ni apa semua. Dia lah orang pertama yang bersetuju dengan tajuk ni. Dia setuju. Dia mula-mula jumpa tu, terus saya tanya, dia terus tunjuk research, dia bilang, woi terus cerita begini-begini. Tahun bila, dia bilang, begitu. Terus ceritalah begini-begini. Dia berkata, sebenarnya, dia bilang, dia explain. Lasas, ngam lah kau punya tajuk ini, surga dalam botol. Ngam lah itu, dia bilang. Approve lah. So dia orang yang terawal yang sampai aku mau cakap pemimpin begini boleh tangkap apa yang aku maksudkan. Kenapa orang tak paham tu metafora film tu kan. Betul. Metafor tu. Film kan seni kan mau ada metafor baru syok baru ada art. Kau orang-orang macam ni saja mau cabar kau untuk kasih kau lebih fikir dengan apa kau punya konsep ni. Tidak sebab aku tengok ada yang orang, itulah aku bilang perjuangan. Dia dengan perjuangan dia, aku dengan perjuangan aku. So dia takut ada benda-benda yang akan melepasi batas dia punya tempat tu. Begitu. So dia jaga dia punya teritori itu. Bahaya nih dia bilang. Ini barang bahaya nih. Tapi come on lah, ini film. Kau pikirlah logik. Kau pun orang seni juga, Pak. Yalah. Kan? Betul. Artinya kau punya seni tidak sampai lah kalau bagi aku. Kau hanya orang politik saja. Kau bukan orang seni. Kalau orang seni dia lain sikit. Dia macam kita tengok lukisan tu kan. Aku tidak boleh terus cakap, dia begitu begini kan. Tapi dia ada maksud lain-lain kan. Kami selalu buat gitu. Kami pergi exhibition. Dia jenis yang baca, terus saya tengok, saya terus feel. Ini cerita mungkin begini. So dia pergi baca, enggak lah, bukanlah. Dia beginilah. Film lah. Artworks lah. Sculpture kah, video art kah. Kan memang art kan begitu. Masing-masing kita ada belajar. Macam aku belajar, aku tidak belajar secara formal film. Tapi aku bersyukur, aku selepas CF tu, aku banyak diantar ke bagian lakonan ni. Terus terang cakap, aku selalu diantar pergi berlakon. Producer-producer pun selalu panggil aku berlakon. Dan aku terjumpa dengan orang-orang yang memang hebat lah. Macam Nasir Jani. Nasir Jani memang biasalah. Memang lepak sama dia. Okay. Layan dia buat skrip. Dia yang apa kan album Wing semua lirik banyak dia buat. Macam Bazooka Penaka apa semua. Kembara Seniman Jalan. Jadi banyak berguru sama dia lah. Lepas tu jumpa dengan Arwah Kamalisyak. Itu pun semua sifu-sifu dalam film lah. Jadi sempat belajar art of film tu dengan diorang. Lah kau pun deep kan. Ya. Sempat belajar. Dan aku rasa ilmu tu kalau kita belajar di university ke apa semua belum tentu kita boleh dapat. Contoh macam Kamalisyak, dia punya tagline tu. Kalau buat karya, hero must run with the country's flag. So apa-apa semua bermain dengan bendera. Itu dia punya falsafah. Mula-mula pun aku tidak berapa faham. Apa-apa bermain dengan falsafah. Falsafah dia adalah bendera. Sebagai contoh, film Rambo. Film Rambo mengangkat Amerika kan. Satu orang Amerika boleh kasih hancur satu Vietnam tu. Tapi in reality Amerika mana pernah menang kan perang di situ. Tapi dengan film dia romanticize propaganda orang melalui itu bendera tu. Apa-apa semua mesti ada Amerika. So dong jual tu sampai orang kenal tu Amerika. So itulah hero must run with the country's flag. Kita pun ada bendera kita. Sebab tu kita pun kena jual karakter kita. Macam karakter yang aku bawa ni tidak ada di mana-mana di dunia. Kita saja ada. Macam dialog yang aku buat. Contoh, aku punya scene yang aku post teaser. Okay, kita selalu dengar, kenapa kau suka dia? Bapak dia miskin. Aku kaya. Aku 80 bilion nih bapak aku punya Kan sampai ada tersalah cakap lagi di TV3 tu kan. Gitu hari tu. Yang jadi viral tu. Tapi aku punya dialog tu. Dia memilih sama ada orang yang berdokumen lengkap. Sama orang yang tiada dokumen. Tapi yang tiada dokumen ni bermaruah, berprinsip, dia mau ikut jalan betul.
yang berdokumen ni sanggup guna cara yang tak bagus untuk dapatkan benda tu. So di mana ada dialog begitu film di mana-mana di dunia? Tidak pernah ada. Karakter tu, itulah keunikan yang kita kena bagi. Berapa lama kau research untuk bikin ni film? Okay, aku start 2021. Right after COVID gitu lah. Sampai 2023 masa dong buka pitching, aku ada 3 story mau hantar. Pening mau pilih. Sebab ada satu kawan aku yang aku selalu lepak sama-sama si William tu. Itu memang geng lepak aku tu. So dia pun nanti kau cerita dengan dia film, dia lagi aku bilang ini aku nak faham ni. Itu bukan bro, dia punya shot ni matahari ini dia lari. Dia baca film lah. So ada 3 story. Mise en scène dia. Mise en scène dia tu yang mise en scène film lah kan. Tapi yang macam apa? Yang aku bilang tu macam mana kita mau angkat karakter unik Sabah tu. Begitu. Tapi kita kena hati-hati juga. Kadang-kadang kita terlampau angkat, kita tak pandai kasih komersialnya tu jadi boring. Terus orang pun dah berminat untuk tengok. Mau ada selari juga lah. Betul lah. Mau ada selari. Dia kena ada wow factor juga lah. Yes, wow factor. Macam dalam film Surga Dalam Botol ni aku injek benda tu lah. Adalah nanti kau tengok sendiri lah. Mungkin kau pun boleh nampak sudah. Okay, aku boleh tanya kau kalau kau bukan. Okay, mungkin kau tahulah orang. Kalau orang yang bukan orang film, kau tanya dia, kau tahu ke film ni? Dia orang tak tahu. Tapi syukur alhamdulillah aku punya film tu yang orang bukan film pun, bila keluar kau punya film? Bila keluar kau punya film? Daripada 20 itu aku sudah injek tu elemen komersial tu. Aku pakai influencer. Banyak kawan-kawan aku yang tak percaya dengan influencer ni boleh berlakon. Masa aku mau ambil dia orang, kenapa ambil dia orang? Dia bilang, ambillah pelakon ni yang aktor betul-betul karakter. Kenapa kau ambil influencer? Supaya ada wow factor dan boleh inject tu komersial. Dari segi acting aku boleh jaga. Sebab aku rasa ilmu acting aku ada benda tu. Kalau aku tiada benda tu aku tidak tercalon untuk anugerah Sri Angkasa. Top 5. Ya. Kan, so itu sudah terbukti aku punya method of acting tu memang berjaya lah. Sebab aku berlakon dengan Melissa Shirley Merlis. Itu nama-nama besar tu. Dan aku berjaya kena angkat sebagai top 5 pelakon pembantu terbaik anugerah Sri Angkasa tahun lalu lah, top 5 tu. So congratulations. So itu aku bilang aku guna dia orang, aku nak risau pasal acting, aku boleh jaga. Walaupun dia first time, insyaAllah aku boleh kasih dia nampak pro dalam acting. Terbukti sudah lah. Sebab ada yang berlakon dengan aku, dia cakap, semua orang, bagus dia berlakon, apa nombor dia? Telepon, bawa belum? Sekali bawa berlakon sana, bang, kenapa sini aku tak boleh buat scene ya? Dia cakap, mana aku tahu bukan set aku cakap. Ini tempat aku 30 kali, ada satu pelakon 30 kali menangis. Boleh tanya dia sendiri. Senang saya dia buat. Dia biar kerja menangis ke apa? Tak, scene tu dia perlu menangis. Dan banyak kali menangis. Tapi bila dia pergi tempat dia ada satu lagi lain kan, terus dia bilang, bang, kenapa ni bang? Tolong bang, satu scene pun aku tak boleh menangis. Dia bilang, mana aku tahu? Aku bilang, bukan aku punya set. Aku bagi dia mood kan. Okay, so balik kepada ambil influencer, aku perlukan diorang untuk market ni barang ni. Aku perlu diorang. Daripada aku ambil pelakon yang mahal, habis syuting terus dia kasih tinggal kita, bagus aku ambil diorang ni. Aku sama-sama lah bagi dong peluang untuk experience film, macam mana kerja dalam film. Lepas tu aku pun perlukan diorang. Bagi aku ekosistem lah. Ekosistem tu. Cuma sekarang ni yang aku perasan ada beberapa pelakon aku yang masih kurang membantu dari segi promosi. Ya. Kita pergi promosi. Ya. Macam nampak muka Aus dia ni. Itulah tu sebab kenapa aku all out promosi, sebab ini karya aku, karya anak sulung lah kalau dalam film. So of course aku akan buat yang paling the best lah kan.
Aku pun sudah dapat dana, aku pun sudah berhabis kan, bermati-matian buat nih barang. Of course aku akan all out promosi dan berjayalah, banyak sampai. Pelakon-pelakon aku ada beberapa yang promote dan ada juga yang aku tengok langsung tak promote. Aku rasa dorang tak berapa faham tentang kerja ni dan mungkin juga dorang terlalu sibuk kan. Tapi bagi aku, pesanan aku kalau sama pelakon-pelakon tu, bila kita sudah buat ni karya ni, kita promote lah sebab ini kerja kita. Betul. Kerja kita dan nilai film tu sangat mahal. Bukan kita tengok dari segi nilai ringgit saja, tapi dari segi value of the film tu kan. Social value dah. Yes, sangat mahal untuk apa orang bilang, film is forever bah. Itu yang aku selalu pegang, film is forever. Itu yang guru aku bagi tahu lah. So aku paham maksud dia tu. Sekali film tu direkod, dia tak boleh dipadam dah sampai bila-bila. Dan itulah yang scene yang kau ada. Jadi kau kena hargai lah. Hargai, promote kan. Okay, sebab satu lagi, bila kita buka audition, siapa yang bermati-matian untuk datang audition? Kan? Betul lah. So fight, buat nangis, buat marah, sikit tercabut dinding tempat audition kalau kan, nampaklah kesungguhan. Tapi in comes to promoting the film kan, enggak. Kan dia orang fikir macam sudah habis kerja saya. Tak payah promote. Mungkin ada begitu. Dan tapi aku anggap positif dorang sibuk. Yalah. Sibuk dan mungkin itu sibuk lah kan. Sayanglah dorang tak promote. Betul. Ya. Saya suka cara kau promote macam kejap seperti itu. Apa maksud dupang? Oh, dupang tu bahasa Bajau betul. Dupang kalau macam dupang tu bahasa Bajau, iyalah Itu Bajau macam ubian maki orang macam gitu. Dia maki orang ke tu? macam palui jo kau ni. Oh. Gitu bah. Okay. Palui kau ni. Gitu bah. Dupang gitu, palui. Habis ada satu kau punya video yang kau dalam kereta kau cakap ni komen. Ini orang ni dupang ni. Oh. So saya nampak tu kan yang okay. Oh ya ya. Kenapa kau sebut itu perkataan yang untuk saya tidak paham. Dupang ni macam palui lah, macam cakap Yalah. budu kah? Something Budu gitu bah, macam So gitulah. bila saya tengok there's another teaser. Si Sakina tu kan? Ya, ada itu. Ya. It's in the script. Ya. Terus yang, shit, pandai lah ni orang. So, dia, Ya. that video in the car, itu video the teaser. Ya. Terus yang, dia relate, sial. si Kamis tu, watak Kamis tu, si Rabil tu, dia cakap, aku tidak mau hidup miskin seperti kau sampai matai. Dupang, dia bilang kan. Itu kan, dupang, dia bilang. Aku tidak mau hidup miskin seperti kau sampai matai. Lepas tu si Sakina pun, yang baru aku post tadi, dupang tongan. Itu kan. So dia itu bahasa yang biasa. Kalau macam sebelah macam Pulau Gaya, di Kudat, di Sempurna, begitu kan. Itu normal lah. Tapi saya suka macam mana dia relate dengan, Oh iyalah. nampak macam, ayalah ini video untuk hari ini lah. Tapi kau tahu betul-betul kan yang, ini. Ada relate ini, kan. Okey Kau lah. research cukup, Menjadilah. Sebab sebenarnya sekarang ni bro, boleh cakap aku punya projek ni lain sikit daripada yang biasa orang buat. Banyak sel. Ya, dia lain dari segi, boleh dikatakan sekarang aku eksperimen satu metode baru untuk filem kita di Sabah. Aku cuba nih. Color grading kau pun cantik. Okay, color grading memang itu memang buat betul-betul lah. Dan macam editor aku pun dia macam ada beli something untuk benda tu lah. Kena invest lah. Ya, invest. Aku memang banyak invest. Okay, boleh cakap filem Sabah pertama yang pakai kren lah. Kren yang untuk syuting yang hotdog tu, yang duduk atas tu. Nah, kami Nggak, pakai saya tahu tu. siapa ni hotdog makan. Ya, saya dia tahu. dipanggil dia keren hotdog lah tu. Tapi kami panggil hotdog. Dia yang boleh naik atas tapi kamera dia. Orang duduk situ. Ya, orang So duduk it's situ. like macam the arm begini kan, kami main. Ya. Kau di ujung sini,
Ya. Kamera di sini. So dia naik turun Dia berpusing. naik turun tapi boleh. Itu yang macam diorang pakai time Woodstock apa semua tu kah? Yang boleh Yang besar pusing-pusing. tu. Yeah. Ya, dia boleh dia ada track, dia track sambil swing. Oh. Begitu. So dua orang track, satu orang swing. Di Pusing. Sabah ni. Ya, aku pakai itu. Thank you je sama Sineran lah. What's up, Sean? Ya, sama Sean kan minta dia mau pakai ini tu harga runding. Terus dia bilang, apalah kau pakai lah ni. Dia bilang ada bayar lah, tapi dia kasih package lah sekali. Okay lah. Support lokal lah. Sebab aku mau tu betul-betul looks film tu. Belum pernah orang pakai itu. Di sini yang syuting film pakai itu. So aku pakai itu. Aku banyak juga potong gaji aku. Betul-betul nih bro. Ini banyak ada yang cerita-cerita dulu. Bukan aku lah. Yang dapat dana, keluar kereta. Dapat dana, terus film keluar. Macam yang enggak sampai itu budget lah. Tapi aku punya jujur aku cakap. Aku banyak cut gaji aku. Sebab ini first film aku. Aku cakap duit aku boleh cari. Itulah aku cakap sama dia orang. Aku bilang aku di film ni aku bukan buat duit. Aku buat duit daripada event. Sewa LED screen, sound system, lighting. Aku di situ. Di sini kalau bilang bikin duit, enggak lah. Sebab 500,000 saja untuk buat film tu. Kan? In fact, aku ada injek lagi sedikit duit. Untuk kasih okay lagi lah. Promotion duit sendiri. Promotion untuk seluruh Malaysia tu 55 panggung 30K. Lain lagi print poster, lain lagi print tu hard disk untuk tu DCP. Okay. So memang aku betul-betul buat lah. Kau punya, okay lah. Kau cakap tidak bikin duit kan, tapi kena bikin duit juga kan. Ya, aku mengharap daripada ni jualan nanti. Ticket sales. Ya, orang-orang Sabah, orang Semenanjung, kan? Orang Malaysia lah yang support film ni. Ya. Kau punya macam mana saya mau tanya soalan lah. Untuk cover cost saja berapa kau spend sudah? I mean, berapa yang kau perlu untuk cover cost? Untuk keseluruhan film lah kan. Segala-galanya lah, sampai catering lah apa segala. Okey, jujur cakap yang 500 sudah cukup tu. 500 sudah cukup. Kami pun sudah buang lebih 800 untuk film ni. Nanti tengok dia punya quality lah. Quality hasil dia. Memang nantilah tengok dia punya tu. Itulah aku pun dah sabar mau kasih So aku punya launching pada 2 hari bulan September. Aku launching awal. Dekat sudah. Aku launching awal tapi tayangan seluruh Malaysia 9 hari bulan 10. Aku launching awal. Memang sengaja mau launching awal. Ada planning mau launch di tempat-tempat lain di luar? Okey, sekarang launching di Sabah dan InsyaAllah akan launching juga di KL lah. So dua tempat lah. Sebab di KL rasanya mau buat untuk kawan-kawan industri di sana kan. Yang sama-sama kerja dalam film ni untuk guru-guru. The Sip Sip Show.